接着来关注能吉里州席补选的最新消息。巫统主席纳杜兹里阿莫扎西证实，巫统已经列出了候选人名单，会在下个星期敲定上阵的候选人。Untuk negeri UMNO bahagian Kumasang telah menyenaraipendekkan nama calon-calon itu dan saya menghargai tugas daripada Ketua UMNO bahagian Yang Amat Mulia Tengku Razali dan saya akan bawa ke Biro Politik untuk saya muktamadkan calon negeri. Jangka bila muktamad? Minggu depan insyaAllah. 也是副首相的阿莫扎西昨晚在吉兰丹出席巫统日理区部青年团会议后强调，他有信心巫统可以重夺能吉里州一席。他表明，巫统选出的候选人肯定是人民接受和喜欢，并且能够胜选的候选人。他促请吉兰丹巫统团队全力协助能吉里补选的竞选工作，从国盟的手中夺回一席。能吉里补选将会在8月17号投票。1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.